dan salam sehati sejiwa. Penganjuran Festival Crocker Range yang menggantikan Pesta Kondingau di Keningau merupakan satu lagi produk pelancongan negeri ini yang bukan sahaja dapat memperkenal kebudayaan masyarakat pendalaman malah membantu meningkatkan sosioekonomi penduduk setempat. Demikian Fatimah Musa Haji Aman sempena Majlis Pelancaran The Crocker Ranch Festival Keningau 2015 di Dewan SM Kenhua Keningau. Teks ucapan dibacakan oleh timbalannya Tan Sri Joseph Pairin Kitingan. Menurut Datuk Musa, kerajaan negeri menyambut baik usaha sedemikian kerana mampu mengangkat imej Sabah sebagai negeri majmuk yang terkenal dengan pelbagai kebudayaan sekaligus menjadikan Sabah sebagai destinasi pelancongan terbaik di Malaysia. Tambahnya menerusi penganjuran festival kebudayaan juga yang merupakan landasan terbaik untuk terus memelihara dan memartabat budaya khususnya dalam kalangan generasi muda seterusnya memperkukuh perpaduan sedia ada. Beliau berharap penganjuran festival yang diambil sempena nama Banjaran Kroker ini akan terus menjadi pemangkin dan menyumbang secara signifikan kepada pembangunan sosioekonomi dan perpaduan rakyat bagi menjamin kestabilan, keamanan dan kemakmuran negara. Menerusi penggunaan teknologi Corona 350, untuk memantau situasi talian grid Sabah Electricity Station Berhad, SCSB menyasarkan jumlah indeks purata tempoh masa gangguan sistem SAIDI sekurang-kurangnya 280 ke bawah dalam tempoh September tahun ini hingga September 2016. Setakat ini pencapaian SAIDI adalah 367. Pengurus Besar Kanan Pembangunan Aset Insinyur Abdul Nasir Abdul Wahid yakin ESB mampu mencapai sasaran tersebut berdasarkan kemampuan mesin berkenaan mengesan sebarang kejanggalan terhadap menara grid dengan cepat. This is the best lah so far. Alhamdulillah lah. Ah this is all ah uh, banner apa ni orang bilang hasil daripada semua apa ni uh, initiative-initiative yang kita laksanakan. And this is just one way, you know. But there are a lot of other hundreds and hundreds of initiative kita laksanakan dengan bantuan semua pihak lah, anggota kerja SSB, tenaga nasional berhad dan kerajaan. Beliau juga optimis penggunaan teknologi baharu dalam penyelenggaraan aset SESB mampu memberikan perkhidmatan terbaik kepada golongan sasar. Insinyur Abdul Nasir bercakap dalam sidang media sempena taklimat projek Aerial Condition Based Monitoring di layang-layang Aerospace Terminal 2 Kota Kinabalu. Penggunaan teknologi ini juga berupaya memendekkan masa pemantauan grid penghantaran berbanding kaedah konvensional yang hanya mampu memantau 3 hingga 5 menara dalam sehari. Misi bantuan perubatan Mercy Malaysia Sabah dengan kerjasama UMW Corporation Sdn. Berhad berjaya memberi akses perubatan kepada lebih 500 penduduk di kampung Inarat, Kinabatangan. Misi berkenaan yang diadakan untuk kali ke-6 di negeri ini bertujuan memberi bantuan perubatan secara percuma. Berikutan kesukaran penduduk di kawasan pedalaman mendapatkan rawatan, ekoran ketidakan akses kesihatan dan jarak terlalu jauh dari klinik kesihatan. Ketua rombongan misi berkenaan Dr Anbarasu Ramalingam ketika ditemui RTM berkata, selain melakukan pemeriksaan asas kesihatan, pihaknya turut membuat pemeriksaan mata dan pergigian. Sementara itu, pengurus projek program tanggungjawab sosial CSR UMW, Akbar Putih berkata, kerjasama UMW bersama Mercy sejak tahun 2009 membabitkan peruntukan dana sebanyak 2.9 juta ringgit. Sehingga kini program tersebut memberi manfaat kepada ...ada lebih 22 ribu masyarakat di Sabah dan Sarawak. Radio Television Malaysia RTM sekali lagi mencipta kejayaan apabila dinobatkan pemenang The Best Media Coverage on Sabah Best TV Program on Sabah Produce in Malaysia dalam acara Gilang Gemilang Anugerah Pelancongan Sabah di Kota Kinabalu. Laporan khas bertajuk Sungai Mengkabung menerusi gandingan Farizi Morinding Muhammad Nur Hisham Ismail, Haji Izham Siddiq dan Victor Jeffrin ini telah melayakkan mereka untuk memenangi tropi dan sijil. Sebelum ini, RTM memenangi kategori laporan khas berita terbaik dalam anugerah skrin serta mendominasi ke semua anugerah penyiaran dalam anugerah kewartawanan Shell Kinabalu baru-baru ini. Discovery Channel Asia pula memenangi anugerah sama bagi kategori The Best Media Coverage on Sabah, Best TV Program on Sabah produce overseas menerusi dokumentari berjudul Sabah Earthquake Decoded. Manakala Kinabalu Park Rangers, Eskom dan Asia menerima anugerah khas menteri atas komitmen tinggi mereka untuk meyakinkan masyarakat antarabangsa berkaitan keselamatan industri pelancongan di Sabah. Hadiah kepada pemenang disampaikan Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Sri Panglima Masih Dimanjun. Para pemenang mengakui keindahan serta keunikan hazana alam dan warisan seni budaya menjadikan Sabah destinasi pelancongan menarik di rantau ini. a very important part to our film was the inclusion of the uh, uh, Dusun village native chief um, because we recognize that in Sabah the mountain has a very important spiritual meaning di negeri kita sendiri banyak tempat-tempat pelancongan yang belum diterokai belum diketengahkan dan belum dipromosikan jadi sudah sampai masanya untuk kita mengetengahkan tempat-tempat pelancongan yang menarik di Sabah Anugerah Pelancongan Sabah yang mengiktiraf sumbangan individu, agensi serta syarikat pelancongan tempatan dan antarabangsa dalam mempromosi pelancongan Sabah ini turut diserikan dengan persembahan nyanyian Ratu Jazz Negara, Dato' Sheila Majid. Seramai 525 orang menyertai acara perlumbaan berbasikal Jamburi Terbuka Kota Blut 2015 yang bermula dari daerah Tuaran dan berakhir di daerah Kota Blut hari ini. Acara berbasikal membabitkan dua daerah itu dianjurkan Klub Berbasikal Kota Blud, KBCC dengan kerjasama Kementerian Komunikasi dan Multimedia serta Yayasan Kebajikan Suria. Turut serta Menteri Komunikasi dan Multimedia yang juga penaung KBCC, Datuk Seri Panglima Dr. Saleh Tun Said Keruak, ditemani isterinya Datin Seri Raya Erom yang mengetuai permulaan acara berbasikal tersebut. Peserta dilepaskan oleh Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nor. Acara sejauh 40 km ini bermula dari Yayasan Kebajikan Suria Tuaran dan berakhir di Dewan Tun Said Kota Blut, turut disertai peserta dari Semenanjung, Sarawak dan juga Brunei Darussalam. Empat kategori dipertandingkan iaitu kategori lelaki, wanita, veteran dan kanak-kanak 12 tahun. Hadiah kepada para pemenang disampaikan Datin Sri Raya selaku pengerusi eksekutif Yayasan Kebajikan Suria. Penyampaian hadiah turut disempurnakan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tempasuk, Datuk Musbah Jamli dan Adun Kedamaian Jeremy Malajat. Pada majlis sama, Datin Sri Raya turut menyampaikan sumbangan bernilai RM55,000 hasil penganjuran acara berbasikal berkenaan kepada badan-badan kebajikan dan badan bukan kerajaan di Tuaran dan Kota Blut. Baiklah saudara, sekian bahan berita dari Sabah.